Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Apa khabar semua? Jom pasak sejarah bersama dengan cikgu. Dan aa, pada sesi kali ini, cikgu akan sentuh mengenai bab 6 tingkatan 2 iaitu tentang Kesultanan Johor-Riau. Dan aa, fokus kita pada hari ini ialah tentang 6.2 iaitu tentang Kegemilangan Kesultanan Johor-Riau. Jadi di sini, aa, bila kita sentuh mengenai kegemilangan, kita akan lihatlah Johor-Riau ni dalam perdagangan dan pelabuhan interportnya dan selain daripada itu kita juga akan melihat perkembangan Johor sebagai pusat persuratan. Jadi tanpa membuang masa lagi, jom bersama dengan cikgu kita pasak sejarah tentang bab 6 ini. Mula-mula kita akan lihat aa, tentang Kesultanan Johor Riau yang muncul sebagai pusat perdagangan yang unggul dan pada abad ke-16 dan 17 sebenarnya Johor ni dah bermuncul sebagai pusat perdagangan yang menjadi tumpuan pedagang. Ha, jadi di sinilah kita akan lihat aa, Johor Riau ni sebagai pusat perdagangan dan pelabuhan interport kita akan lihat dulu yang pertama iaitu kedudukan strategik. Bila kita sentuh mengenai kedudukan yang strategik ni, bermaksud kawasan ni biasanya akan menjadi tumpuan para pedagang. Jadi di sinilah disebabkan kedudukan Johor Riau yang strategik telah menyebabkan nanti ia muncul menjadi pusat perdagangan dan pelabuhan interport. Dan uh, kita lihat kepada pelabuhan-pelabuhan yang ada di Johor Yau Antaranya ialah Pelabuhan Johor Lama, Batu Sawah dan juga Pancu Dan pelabuhan-pelabuhan ini mudah dimudiki oleh kapal besar kerana Sungai Johor itu sendiri yang lebar dan dalam Selain daripada tu, lokasi pelabuhan di Johor Yau ini berada di kawasan selatan Selat Melaka. Aa, jadi ini telah membolehkan ia dapat mengawal lalu lintas kapal dagang dari timur dan juga barat malah pelabuhan Riau sendiri terletak di persimpangan lalu lintas. Jadi secara tak langsung ia menunjukkanlah yang kedudukan uh, pelabuhan Riau ni strategik dan akhirnya menjadi tumpuan pedagang luar untuk berurus niaga. Jom kita lihat sedikit peta di sebelah ini di mana peta ini menunjukkan lokasi pelabuhan Kerajaan Johor Riau sepanjang Sungai Johor. Okey, jom kita tengok di mana sungai Johor. Okey, ni sungai Johor. Dan kalau kita lihat sungai Johor tadi, apa cirinya? Aa, ciri dalam sungai Johor tu ialah lebar dan juga dalam yang membolehkan kapal mudik ke dalam. Dan kita lihat juga antara kawasan pelabuhan-pelabuhan yang ada di Johor Riau ni, ini merupakan lokasi batu sawah, panco dan juga johor lama. Jadi itu eh yang menunjukkan aa, kedudukan strategik telah mempengaruhi kegemilangan aa, Johor Riau dalam aa, perdagangan dan juga akhirnya Johor Riau nanti muncul sebagai pelabuhan interport. Yang keduanya kita lihat pula kepada tumpuan para pedagang Okey, uh, bila kita sentuh mengenai pedagang ni, terdapat ramai ya, pedagang-pedagang daripada kawasan sekitar maupun kawasan jauh yang datang untuk berdagang di Johor. Jadi di sini tumpuan pedagang ni kita dapat lihat dari China, dari Gujarat, dari Belanda dan juga pedagang Inggeris malah pelabuhan Johor juga menjadi pilihan kepada pedagang Jawa kerana apa? Sebab pada waktu ni Melaka telah ditawan oleh Portugis. Oleh itu kita lihat pedagang Jawa ni lebih berminat untuk berlabuh di pelabuhan Johor berbanding untuk ber Berdagang dengan Portugis di Melaka, ha, itulah kelebihan yang ada kepada Johor, ha, menyebabkan pedagang ha, Jawa juga telah ha, tertumpu ke pelabuhan Johor. Dan selain daripada itu, pedagang Siam juga, ha, pedagang Siam ni telah memasarkan hasil pertanian dia seperti beras, malah pelabuhan Johor juga telah menjadi tumpuan pedagang tanah jajahan, naungan dan juga kerajaan lain di. Al alam Melayu. jadi secara keseluruhan kita boleh nampak di sini di mana pedagang-pedagang ni bukan sahaja datang daripada pedagang di sekitar iaitu di alam Melayu, tetapi pedagang-pedagang ni juga datang dari kawasan-kawasan yang jauh seperti dari China, dari Gujarat, dari Belanda dan juga pedagang Inggeris. jadi kita boleh nampaklah berlakunya perdagangan antarabangsa di pelabuhan Johor. Sebab tu pelabuhan Johor nanti kita kenali dia sebagai pelabuhan intraport. Kita pergi pula yang ketiga iaitu uh, Aa, mengapa Johor ni dianggap sebagai pusat perdagangan dan pelabuhan Interport? Aa, kerana di pelabuhan Johor ni adanya pusat pengumpulan dan pengedaran pelbagai barang dagangan. Okey jom kita lihat barang-barang dagangan yang didagangkan oleh pedagang-pedagang yang datang. Aa, jadi kita lihat satu persatu apa barang dagangan yang ada di pelabuhan Johor ni. Okey yang pertama bila kita sebut saja sebagai pelabuhan interpol secara tidak langsung pelabuhan Johor ini menjadi pusat pertukaran barangan keluaran alam Melayu dengan barangan dari China, India dan juga Arab. Aa, jadi daripada kawasan di Alam Melayu ni dikumpulkan di Pelabuhan Johor dan kemudian barang-barang daripada aa, pedagang Cina, India dengan Arab juga dikumpulkan di sini. Aa, maka aa, di sinilah nanti berlakunya pengedaran pelbagai jenis barangan sama ada dari luar maupun dari sekitar Johor. Dan barangan dagangan yang didagangkan di Johor ialah lada hitam, biji timah dan juga emas. Okey, biji timah ni sebenarnya diperolehi daripada Kelang, Sungai Ujung dan juga Bernam serta dari Pulau Bangka, Sumatera. Selain daripada biji timah, terdapat juga lada hitam yang uh, diperolehi daripada jambi Manakala emas pula diperolehi daripada indragiri. Dan antara barang-barang tempatan yang lain yang didagangkan di pelabuhan Johor ni ialah kelapa kering, kayu gaharu, damar, kelembak, sagu, a, pinang, ikan masin, periuk belanga, a, lilin, garam dari pahang, dari timur Sumatera, kepulauan Riau, sungai Ujung. Kelang, Naning dan Rembau ha, Kita lihatlah Ini adalah kawasan-kawasan yang telah Membekalkan barangan-barangan Tempatan lain ke Pelabuhan Johor Dan Pelabuhan Batu Sawah Kemudiannya Telah menjadi pusat perdagangan Untuk barangan yang dibawa Dari China ha, Antara barang dagangan yang dibawa Daripada China Terdiri daripada benang emas Kain sutera putih Tembika, seramik Kuali besi, teh dan juga tembaga ha, Jadi itu barang-barang lah yang telah dibawa dari China Dan ha, kalau kita lihat daripada pedagang Jawa pula Pedagang Jawa telah membawa beras ha, Maksudnya pedagang-pedagang Jawa ini telah membekalkan beras kepada Pelabuhan Johor Untuk didagangkan Manakala kain, uh, wangian dan juga manik telah dibawa oleh pedagang dari Gujarat dan pedagang Siam pula telah membekalkan bekalan beras kepada uh, pelabuhan Johor untuk diperdagangkan. Okey, itu tentang pusat pengumpulan dan pengedaran pelbagai barang dagangan. So sekarang kita lihat pula yang keempat iaitu kesibukan pelabuhan Johor Riau. Uh, nak menunjukkan atau nak mem tiga sibuknya pelabuhan Johor riau ni aa, pada waktu ni terdapat 500 hingga 600 buah kapal dagang berbagai bangsa telah berlabuh di pelabuhan Johor iaitu di Riau lah pelabuhan Riau dan antara kapal yang telah berlabuh di Riau ni terdiri daripada kapal dari Siam, dari Portugis, aa, kapal Inggeris dan juga dari pulau-pulau di sekitar alam Melayu. Ha jadi kita lihat tak betapa sibuknya pelabuhan Johor Riau pada waktu ini. Jadi secara tidak langsung di sini kita boleh nampaklah bagaimana berkembangnya pelabuhan Johor Riau ni yang akhirnya nanti membawa kepada kemasyuran lah atau membawa kepada kemakmuran ekonomi kerajaan Johor Riau itu sendiri. Kemudian kita lihat pula dalam pengurusan pelabuhan. Yang pertamanya kita lihat dalam kemudahan pelabuhan. Pelabuhan Johor Riau ni telah menyediakan gudang bawah tanah untuk menyimpan barangan dan juga untuk mengelakkan dari kebakaran. Malah pegawai terlatih telah disediakan untuk mengendalikan urusan perdagangan dan pelabuhan Johor juga telah membekalkan barang yang diperlukan oleh pedagang seperti lada hitam dan juga rempah ratus. Jadi ini eh tentang kemudahan pelabuhan. Dan yang keduanya ialah urusan jual beli. Okey, di dalam urusan jual beli ni, perdagangan yang dijalankan adalah secara satu tukar barang dan yang kedua mata wang. Ha, jadi, ah ha, cikgu ulang sekali lagi eh, perdagangan yang dijalankan adalah secara satu tukar barang dan yang kedua mata wang. Dan Sultan Alauddin Riayat Syah Shah itu telah memperkenalkan mata wang emas yang kita kenali sebagai emas, mata wang perak yang dikenali sebagai kupang dan mata wang timah yang dikenali sebagai katun. Dan pada abad ke-18, mata wang asing juga telah mula digunakan di Johor Riau. Antara mata wang yang digunakan di pelabuhan Johor Riau ni ialah dolar Sepanyol dolar Meksiko dan juga duit Belanda. Dan selain daripada itu, Syah Bandar juga merupakan pembesar yang bertanggungjawab untuk menguruskan sistem jual beli dan kutipan cukai pelabuhan. Dan di sini, cukai pelabuhan yang dikenakan di pelabuhan Johor Riau ni adalah berpatutan. Malah, Syah Bandar juga turut untuk menetapkan ukuran dan berat timbangan barangan dan kita lihat pula kepada sistem naungan Okey, pedagang luar dan pedagang tempatan ni mendapat naungan daripada bendahara, yang keduanya daripada Temenggung, yang ketiga daripada Laksmana dan yang keempat dari Raja Indra Bongsu. Dan sebahagian daripada hasil keuntungan yang diperolehi oleh pedagang-pedagang ni aa, akan diberi kepada pihak yang memberi naungan tadi. Dan hasil yang diberikan ni dalam bentuk cukai perdagangan dan juga berdasarkan sistem naungan dan melalui sistem ini juga sebenarnya pedagang mudah untuk mendapatkan surat kebenaran daripada Belanda dan dapat berlayar tanpa gangguan di Selat Malaka. Ha, jadi itulah kita lihat kepentingan sistem naungan ni, di mana kepentingan sistem naungan ni telah memberi kemudahan kepada pedagang-pedagang ni untuk berdagang di pelabuhan Johor. E cool. dan yang keempatnya ialah peranan orang laut orang laut ni sangat penting sama ada pada zaman Kesultanan Melayu Melaka menginggalah pada zaman Kesultanan Johor-Riau dan tugas atau peranan orang laut di sini kita dapat lihatlah yang pertamanya orang laut ni menjadi pengawal pelabuhan yang kedua, orang laut ni juga menjadi penunda kepada kapal dagang dan yang ketiga, orang laut ni menjadi jadi penunjuk arah kepada pedagang dan yang akhir sekali orang laut ni juga mengawal perairan Johor dan Selat Melaka. Jadi itu eh antara peranan yang telah dimainkan orang laut. Jadi di sini kita boleh lihatlah di mana orang laut ni memang terlibatlah dalam mengawal keselamatan kesultanan Johor Riau dengan orang laut ni telah menjadi tentera Angkatan Laut itu kita lihat eh peranan yang telah dimainkan oleh orang laut betapa pentingnya orang laut kepada kesultanan Johor Riau. Kita lihat pula yang kelima dalam pengurusan pelabuhan ni iaitu kemudahan membaiki dan membina kapal. Ha di sini kita lihat di mana pelabuhan Johor ni dia mempunyai kemudahan membaiki dan membina kapal yang bersaiz kecil. Dan di sini juga kita lihat peranan orang laut lagi di mana orang laut ni mereka ni sangat mahir dalam pembinaan kapal. Malah mereka boleh membuat eh, kapal pesisiran pantai. Antara contoh kapal pesisiran pantai yang boleh dibuat ataupun dibina oleh orang laut ni ialah kole, penjajap, balok dan juga Pencalang dan secara tidak langsung di sinilah dengan adanya kemudahan untuk membaiki dan membina kapal ni dan juga peranan yang dimainkan oleh orang laut juga telah menyebabkan ataupun telah membawa kepada aa, kesultanan Johor Riau ni menjadi lebih maju. Jadi itu tentang pengurusan pelabuhan. Kita lihat pula Kesultanan Johor Riau yang menjadi pusat persuratan. Bila kita sebut mengenai pusat persuratan ni, kita akan lihatlah bagaimana Johor Riau nanti berkembang menjadi pusat persuratan. Dan kita boleh nampak nantilah karya-karya uh, agung yang telah dihasilkan dan juga tokoh-tokoh yang terdapat di dalam kerajaan Johor-Riau Batu sawah dan pulau penyengat di Riau memainkan peranan penting dalam perkembangan penulisan karya pesuratan yang berkaitan dengan kerajaan Melayu. Uh, jadi di bawah uh, pusat pesuratan ni kita lihat dulu dua karya agung yang ada pada waktu ni iaitu yang pertama ialah Sulalatus Salati dan yang kedua ialah tentang hikayat hang tuah. Kita lihat dahulu tentang sulalatus salatin. Sulalatus salatin ni bermaksud salasilah raja-raja atau peraturan segala raja-raja. Naskah asalnya bernama Hikayat Melayu. Kemudiannya kita lihat Hikayat Melayu ni telah disusun dan ditulis oleh Tun Sri Lanang pada tahun 1612. Dan kandungan, eh, kandungan yang terdapat di dalam uh, Sulalatus Sarati ni ataupun Hikayat Melayu ni ialah uh, pertamanya tentang asal-usul keturunan Raja-Raja Melaka. Dan yang keduanya tentang adat istiadat kerajaan. Dan yang ketiga tentang sejarah kesultanan Melayu Melaka. Jadi itu eh, dalam karya agung yang pertama iaitu Sulalatus Salatin. Dan yang keduanya kita lihat hikayat Hang Tuah. Hikayat Hang Tuah ni menurut sejarawan naskah ini telah dihasilkan oleh pengarang dari Johor selepas kekalahan Portugis di Melaka pada tahun 1649. Pada waktu ni Portugis kalah dengan Belanda pada tahun 1641 dan Belanda telah menguasai Melaka Dan hikayat Hang Tuah ni merupakan epik kepahlawanan Di sini kita boleh lihatlah di mana ia merentas kegemilangan Kesultanan Melayu Melaka Dan kandungannya adalah berkaitan mengenai ketaatan dan kesetiaan Hang Tuah kepada Raja dan Kesultanan Melayu Melaka sebab tu kita aa, Kalau kita nak aa, membandingkan tentang kesetiaan Kita selalu kaitkan kesetiaan ni dengan kesetiaan Hang Tuah Di mana kesetiaan Hang Tuah Yang tidak berbelah bagilah kepada Raja dan juga Kesultanan Melayu Melaka Okey itu tentang hikayat aa, Hang Tuah Dan kita dah sentuh pun mengenai karya agung Dua karya agung ni iaitu Sulalatus Salatin dan juga hikayat Hang Tuah Okey So sekarang kita lihat pula pada tokoh persuratan Antara tokoh persuratan yang terkenal ialah Tun Sri Lanang ha, Nama sebenar Tun Sri Lanang ni ialah Tun Muhammad bin Tun Ahmad Paduka Raja Dan beliau telah dilahirkan di Bukit Seluyut, Kota Tinggi pada tahun 1565 dan Tun Sri Lanang ni telah menjadi bendahara Johor semasa pemerintahan Sultan Alauddin Al Riayat Shah II. Dan seperti yang cikgu cakap sebelum ni lah, Tun Sri Lanang ni lah yang menyusun dan menulis semula Sulalatus Salatin atas titah Raja Abdullah. Raja Abdullah ni adalah adinda kepada Sultan Alauddin Al Riayat Shah II dan Tun Sri Lanang juga telah dilantik sebagai penasihat Sultan Iskandar Muda Aceh dan beliau juga telah menjadi Raja Uli Balang di Samarlangga jadi itu eh tentang Tun Sri Lanang. Selain daripada tu, kita akan lihat aa, karya yang lain di mana karya lain ni kita akan lihat beberapa lagi tokoh persuratan dalam aa, Kesultanan Johor Riau. Okey, yang pertamanya kita lihat pada Buhari Al Jauhari di mana beliau telah menulis Tajul Salatin ataupun Mahkota Raja-Raja dan karya ini telah dihasilkan semasa zaman Kesultanan Johor Riau. Ha, ini eh, Tokohnya iaitu Buhari Al-Jauhari Dan yang keduanya aa, Tokoh yang kedua ialah Raja Ali Haji Raja Ali Haji ini telah menghasilkan Tufat Al-Nafis Kemudian yang keduanya Salasilah Melayu dan Bugis Dan yang ketiga aa, Beliau juga telah menghasilkan Gurindam 12 Yang ketiganya ialah Tun Hisab Misai aa, Di mana Tun Hisab Misai ini Telah menghasilkan Hikayat Anak Panah Sedasa dan aa, tokoh pesuratan yang akhir ni ialah Raja Ahmad di mana Raja Ahmad ni telah menghasilkan syair Ungku Puteri. Ha, ini antaralah tokoh-tokoh pesuratan yang ada. Yang pertamanya kita lihat Tun Sri Lanang di mana Tun Sri Lanang ni lah yang menyusun dan menulis semula Sulalatus Salatin. Dan aa, kemudiannya tokoh persuratan yang lain kita ada seperti aa, Bukhari Al-Jauhari, Raja Ali Haji, Tun Hisab Misai dan juga Raja Ahmad. Jadi apa yang dapat cikgu rumuskan di sini mengenai tajuk kita pada aa, kali ini ialah yang pertamanya kita lihat tadi dalam aspek perdagangan dan pelabuhan di mana dengan adanya aa, perdagangan dan pelabuhan tu telah membuktikan bahawa aa, kesultanan Johor Riau ni mempunyai kedudukan yang strategik serta mempunyai kemudahan pelabuhan yang akhirnya nanti menyebabkan kesultanan Johor Riau ni menjadi tumpuan para para pedagang. Malah selain dari kemudiannya kita dapat lihat di mana uh, Johor Riau ni kemudiannya dapat menyaingi kuasa-kuasa lain yang ada pada waktu tersebut uh, sama ada kuasa Portugis di uh, Melaka maupun kuasa Aceh. Dan inilah dia yang membuktikan kegemilangan kerajaan Johor manakala aa, dalam pusat persuratan pula kita dapat lihat di sini di mana dengan adanya karya persuratan ni telah membawa kepada kegemilangan kerajaan Johor Riau. Malah kegemilangan Kesultanan Johor Riau ni telah dianggap sebagai pusat persuratan alam Melayu pada abad ke-17 dan ke-18. Jadi oleh itu kita ni aa, sepatutnya berbanggalah dengan sejarah negara kita dan aa, kemudiannya Ha, mestilah menghargai warisan bangsa kita yang telah ditinggalkan oleh nenek moyang kita sebelum ni Jadi itu je yang dapat cikgu kongsikan bersama dengan kamu Cikgu harap apa yang cikgu kongsikan bersama kamu dapat kamu manfaatkan dengan sebaik mungkin Jadi aa, sekian dahulu daripada cikgu Semoga usaha kita diberkati dan kejayaan milik kita semua So berjumpa lagi pada sesi kita yang berikutnya Sekian terima kasih bye